Dia tulis, wahai ulama-ulama Islam semua, tinggalkan permasalahan khilaf. Datanglah beramai-ramai ke bumi Malaysia. Ayuh kita murnikan kembali akidah mereka yang telah dirosakkan oleh ahli sufi dan kuburiyun. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Saya harap semuanya baik-baik saja, tetap dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, pada kesempatan kali ini kita akan ngaji lagi ya kepada salah satu Ustadz Melayu, Ustadz Malaysia, yang mana sudah lama nggak ngisi di program Ngaber ini, program ngaji bareng ini, yang mana di sini juga banyak peminat-peminat dari Ustadz yang akan mengisi pada kesempatan kali ini. Sebagaimana teman-teman lihat di thumbnail bahwa yang akan mengisi program ngaji bareng di sini yaitu Ustadz Wadi Anwar. Di sini saya sudah persiapkan videonya ya teman-teman. Alhamdulillah, tinggal kita tengok, tinggal kita dengarkan apa yang akan disampaikan oleh Ustadz Wadi Anwar ini. Semoga memberikan manfaat yang besar untuk kita, memberikan ilmu yang barokah sehingga bisa kita amalkan ya teman-teman. Amin amin ya rabbal alamin. Ini kok jadi gini. Oke teman-teman, biar tidak banyak cakap ya, seperti biasa jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Jadi daripada situ dia berkembang. Kemudian Syekh Muhammad Abdul Wahab ni setelah ditolak oleh para ulama, ayah dia sendiri, abang dia sendiri, mufti-mufti ketika itu, antaranya mufti Syekh Zaini Dahlan tu, dia lewat sikit, 1304. Syekh Muhammad Abdul Wahab 1206 kan. Antara mufti yang awal yang hidup pada zaman itu adalah Mufti Muhammad bin Abdullah ibn Hamid. Dan dia pun karang kitab juga disebutkan tentang kebatilan mazhab Wahabi ni. Tuan-tuan sekalian, di Malaysia tokoh Wahabi 5-6 orang saya dengar dengan telinga saya. Saya tengok video. Dia sebut kata Wahabi ni sebenarnya adalah tuduhan dan ia tidak wujud. Wahabi ni saya rasa orang tu lah sebut. Dia kata, saya rasa dia adalah hantu sebab kami pun tak tahu siapa Wahabi. Jadi saya heran, kenapa nak nafikan Al-Wahabiyah ini satu gerakan yang memang wujud. Muhammad bin Abdul Wahab itu memang ada. Apabila disebutkan Wahabiyah, ia merujuk kepada gerakan yang diasaskan oleh Muhammad bin Abdul Wahab dengan puluhan kitab yang dikarang oleh para ulama yang hidup pada zaman dia hidup dan selepas zaman itu. Sampailah zaman moden ini, bekas mufti Saudi Syekh Abdul Aziz Ibn Baz di dalam sebuah buku yang menghimpunkan fatwa-fatwa beliau, apabila ditanya, wahai Syekh, ramai orang kata dekat kita ni Wahabiyah, apa pendapat Tuan Syekh? Ada dalam kitab Fatawa Nurun ala Darbi. Ni saya sebut ni bukti ni. Ada dalam kitab Fatawa Nurun ala Darbi bahawa Wahabiyah ini wujud. Wahabiyah ini merujuk kepada Syekh Muhammad bin Abdul Wahab yang dinafikan oleh tokoh-tokoh Wahabi dalam negara ni. Kalau luar mereka tak nafi sangat. Entah no? Jadi Syekh Abdul Aziz bin Baz dia sebut wa hadzal laqabu huwa, laqab ataupun gelaran ini. Bila orang tanya dia pun jawab. Kesemua fatwa-fatwa dia dihimpunkan dalam buku, diberikan judul buku Fatawa Nurun ala Darb. Antara soalannya yang ni, Wahabiyah ni siapa wahai Syekh? Maka Syekh pun jawab, Wahabiyah ini adalah satu gelaran yang dinisbahkan kepada Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Di tanah Hijaz satu ketika dulu, kata Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, kumpulan yang digelarkan dengan gelaran Al-Wahabiyah
adalah pejuang-pejuang tauhid yang membawa manusia semua kembali kepada mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia adalah satu gelaran yang dibanggakan oleh setiap orang ketika itu. Maksudnya gelaran tu memang benda tu memang ada, memang siapa yang waktu tu Wahabi, maksudnya boleh saya Wahabi macam tu. Kan mudah kalau tokoh di Malaysia ni kita tanya macam mana ni? Saya Wahabi. Senang. Masyarakat pun tengok okey senang. Ini bila kita tanya dia kata tak tahu, saya pun tak kenal. Dia kata Wasabi tahu, dia kata. Wahabi dia 5-6 orang ni bila kita kata dia kata tak pernah dengar pun. Orang yang menyebut Wahabi, mereka telah melakukan tuduhan besar. Ini antara benda yang disebut dengan mulut mereka kan. Saya kata kenapa tak mengaku benda ni wujud? Lah tuan-tuan bukalah fatwa JAKIM pun, bukalah JAKIM dia akan tulis aliran Wahabiyah tidak sesuai diamalkan di Malaysia. Mereka mudah membida'ahkan amalan umat Islam. Mereka tu JAKIM ambil mana Wahabiyah? Hantu Wahabi. Hantu Wahabi. Cukuplah nafikan. Tunjukkan diri kalian sebenar. Kami Wahabiyah. Kenapa Wahabi tak mahu mengaku Wahabi? Sebab nama ini sudah kotor. Nama ini sudah tercemar dengan pembunuhan yang mereka lakukan. Mensyirikkan umat Islam yang lain, mengkafirkan orang Islam yang lain, membida'ahkan umat Islam yang lain. Dah kotor. Ulama Islam bangkit 200 tahun, sekian ratusan buku ditulis tentang kesesatan aliran ini. Tukar kita Salafi. Nama Salafi pula. Jajah seluruh dunia Islam hari ini dengan gelaran Salafiyah. Wahabi yang tak berani muncul ya. Wassalafiyatu bura'a'u minhum. Dan orang-orang salaf, Salafi ni yang hidup pada 3 kurun termulia. Tuan-tuan, siapa Salafi sebenar? Nabi kata khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hadis ni sahih. Manusia terbaik di kalangan umat Nabi Muhammad adalah kurun yang hidup pada zaman Nabi, 100 tahun yang pertama. Kemudian kurun yang seterusnya 100 tahun yang kedua. Kemudian kurun yang seterusnya 100 tahun yang ketiga. Ketiga 300 tahun yang pertama ini adalah kurun yang penuh dengan keberkatan. Antara yang hidup pada zaman itu Imam Syafi'i, Imam Malik ibn Anas, Imam Abu Hanifah An-Nu'man, Imam Ahmad ibn Hanbal, Al-Imam Auza'i, Al-Imam Sufyan ibn Uyainah, Imam Abdullah ibn Mubarak. Ini semua ulama yang hidup pada zaman salaf. My puak ni 1200 ni kami Salafi. Jangan panggil kami Wahabi, kamilah Salafi. Tak ada kena-mengena Salafi yang awal yang dipuji oleh Rasulullah tu dengan kalian. Bahkan manhaj kalian berbeza dengan manhaj As-Salafiyah yang dipuji dan dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kualiti iman mereka. Iman mereka. Ada satu artikel. Bukti seterusnya. Ini yang keberapa belah punya bukti. Tuan-tuan boleh tulis. Tulis Google, tulis Al-Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Cukup tulis itu tak idin. Artikel ni 53 muka surat. Malaysia, bahasa Melayu. Bukan luar negara. Bahasa Melayu. Betapa bahayanya kumpulan ini yang mudah mengkafirkan orang Islam yang lain. Seperti mana mudahnya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab mengkafirkan orang Islam lain, maka begitulah mudahnya pendokong Wahabiyah luar dan dalam negara mengkafirkan orang lain. Sebelum saya baca artikel ni kat tuan-tuan, berapa bulan yang lepas, saya tak ingat, seorang doktor daripada Saudi, doktor syariah, Dr. Aid Al-Qurani. Bob, bila dia mai? Siapa ingat? Dia mai bila? Hai, semua duk Indonesia kah? Saya yang dia pernah datang.
Dia mai buat ucapan, doktor syariah ni. Kemudian dia tweet. Dia tulis, wahai ulama-ulama Islam semua, tinggalkan permasalahan khilaf. Datanglah beramai-ramai ke bumi Malaysia. Ayuh kita murnikan kembali akidah mereka yang telah dirosakkan oleh ahli sufi dan kuburiyun. Orang Islam Malaysia mudah je dia keluar ayat. Simple je. Dia nak berkeluar satu ayat mazhab ini, sebab tu dia mudah nak dia buat ni syirik ni. Buat maulid ni bid'ah syirkiyah. Maulid Nabi, hak tuan-tuan duk buat tiap-tiap tahun tu bid'ah yang syirik. Fatwa luar dan dalam negara, boleh tengok. Bid'ah syirkiyah, bid'ah yang syirik. Kan, hak lain tu zikir ramai-ramai tu bid'ah, tu dia sebut. Saya tersebut pasal bid'ah sikit, kan? Lepas ni, tajuk lepas ni saya sebut sikit pasal bid'ah sikit saja. Tuan yang dirahmati Allah. Jadi dia tulis dalam tu, dia kata mai semua pakat, ulama-ulama pakat mai sini. Mai kita bersihkan balik akidah orang Islam di Malaysia ni. Telah dirosakkan oleh ahli-ahli sufi dan juga kuburiyun, orang-orang kubur. Orang kubur ni mereka gelar kepada kita semualah yang menziarahi wali-waliullah yang meninggal dunia, kita ziarah. Kan? Yang tu dilakukan oleh dicap kuburiyah ya. Oleh para ulama, benda tu bukan syirik. Kan? Menziarahi kubur, bukan kita sembah kubur tu. Ya. Tuan yang dirahmati Allah sekalian. Saya enggak merasa menyembah kubur. Jadi, dalam buku ni, dalam risalah ni, 53 muka surat ni. Tuan balik tulis, boleh print. Saya print keluar dah. Takut mereka ubah, kan? Tapi lama dah lah, 2 tahun dah tak silap saya dah dalam ni, kan? Tuan-tuan tengok Wahabiyah ni juga adalah satu aliran, sebelum saya lupa, mereka juga aliran yang menolak tasawuf. Menolak tasawuf. Sebab tu mereka boleh sebut yang merosakkan akidah umat Islam ni siapa dia? Ahli sufi. Mudah, senang je nak sebut. Tasawuf ni satu ilmu yang lebih kotor daripada ayat apa? Ayat acak. Ayat acak. Ni bahasa memang utara piau tu. Tahulah siapa sebut kan. Ilmu tasawuf ni yang 1200 tahun, sejak 1200 tahun apabila ditanyakan kepada ulama Islam apakah itu ilmu fardu ain, mereka akan jawab fiqh, tauhid, tasawuf. Mai Wahabi hak baru lahir ni, dia kata tasawuf ni kotak macam ayat acak. Kotak macam ayat acak. Bahaya ke tak bahaya? Bahaya lah tuan. Bukan beza kecil dengan kita dengan Wahabiyah, aliran ini sudah jadi beza yang terlalu jauh. Bila saya tengok dah jadi beza sampai dulu ulama kita bersabar. Ulama kita tidak pernah mengeluarkan Wahabiyah daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah dulu. Tapi bila dah terlalu melampau, satu perhimpunan para ulama Ahlus Sunnah diadakan di Chechnya, di situ antara resolusinya ulama-ulama kita juga mengeluarkan Wahabiyah daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Muka surat 9, saya baca tuan. Ini dia cerita tentang perkembangan aliran sesat. Perkembangan aliran-aliran sesat. Al-Jahmiyah, Kullabiyah, As-Sufiyah, antara yang sesat. Kemuncak tasawuf Asy'ariyah berada di tangan seorang lelaki yang diberi gelaran sebagai Hujjatul Islam, iaitu Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Wafat pada tahun 505 Hijrah dan karya agung beliau adalah kitab Ihya Ulumuddin. Apa yang dibawa oleh Ghazali dengan nama tasawuf ini sebenarnya adalah ilmu falsafah Yunani Greek. Tasawuf ni tuan-tuan nak mengaji itulah yang lebih tinggi, sehingga membawa kepada hulul, bersatu Tuhan dengan makhluk. Sedangkan Asy'ariyah pada dasarnya mengingkari keberadaan Tuhan pada tempat. Aliran tasawuf merupakan aliran yang mendapat sambutan meluas dalam kalangan pengikut Asy'ariyah. Kita lah sesat ni.
Asy'ariyah memang semua kita belajarlah tasawuf. Dewasa ini dan kemuncak tasawuf Asy'ariyah adalah mereka menjadi para penyembah kubur, sebagaimana fenomena ini disaksikan semua terutama di bandar suci Asy'ariyah iaitu Mesir. Tuan-tuan nampak ucapan dia? Mudah aja dia nak sebut penyembah kubur, syirik, bid'ah, sesat. Inilah Wahabi. Allah. Sebab tu dia mudah menghukum orang. Dia mudah mengeluarkan satu orang Muslim daripada nitaq, daripada dairah al-Islam. Ini yang bahaya. Betul. Dan itu bukanlah manhaj salaf dan ulama khalaf bahkan. Mudah-mudah untuk mengeluarkan satu Muslim daripada pegangan ataupun daripada agama Islam dia. Satu lagi. Okey, ni dia ditulis muka surat 12. Tuan boleh tengok sendirilah. Print tengok sendiri. Tapi sekali jadi Wahabi pula. Baca-baca seorang, oh betul semua ni. Tuan ni saya habaq siap-siap lah. Ini pemikiran mereka yang bahaya ni. Dia kata Asy'ariyah ni ada beberapa kumpulan. Asy'ariyah dan Maturidiyah ada beberapa kumpulan. Kumpulan pertama Ahlul Kalam. Antaranya siapa? Imam Fakhruddin Ar-Razi, Imam Al-Bahili, Imam Ghazali, Imamul Haramain, Imamul Amidi. Ni ulama besar ni. Dunia Islam, ulama besar dunia Islam. Kemudian dia kata kumpulan yang kedua adalah Ahlul Hadis dan Fuqaha. Ahlul Hadis Fuqaha ni antaranya Imam Baihaqi, Imam Qurtubi, Imam Suyuti. Tuan-tuan ni semua Asy'ariyah. Semua ulama-ulama Asy'ariyah yang mewakili kurun-kurun tertentu bahawa fahaman Asy'ariyah dan Maturidiyah itu adalah fahaman yang dipilih sejak 1200 tahun. Maka tenanglah wahai umat Islam sekalian yang bermazhab Asy'ariyah dan Maturidiyah. Di belakang kita, di atas kita ada ribuan para ulama yang telah pun menunjukkan kepada kita tentang kesolehan ilmu dan keberkatan hidup mereka, dan akidah mereka adalah Asy'ariyah. Kita nak risau apa lagi? Kita Asy'ariyah seperti mana yang dianuti oleh Imam Nawawi, Imam Khattabi dan Imam Baihaqi dan sebagainya. Kita berasa senang dan senang insya-Allah kerana mereka ini imam-imam yang akan bertanggungjawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala dengan akidah yang dibawa kepada kita ni. Kata pengarang artikel ni, yang ketiga kumpulan Asy'ariyah ni kumpulan Sufiyah. Dengar geng-geng tarikat ni dengar. Mereka ini adalah yang paling jauh daripada Islam dan dekat kepada kekufuran dan syirik, seperti Alwi Al-Maliki, ulama besar, Syekh Alwi Al-Maliki, Habib Jufri, Habib Umar, kaum Deobandiyah dan Berelwiyah. Habis 200 juta tu ada di Pakistan tu. Paling hampir dengan syirik dan paling hampir dengan kufur. Ingat mulut dia. Ini hak hidup hari ni. Sama dengan yang hidup di luar negara, sama dengan pengasas mereka, dan sama dengan sumber utama mereka. Tuan, itu yang saya nak bentangkan. Dari segi bid'ah, aliran Wahabiyah kesemuanya sepakat, kesemuanya sejak 200 tahun sampai hari ini, bid'ah hanyalah satu saja, iaitulah kesemua bid'ah adalah neraka. Saya ulang sekali lagi. Kesemua ulama Wahabiyah luar dan dalam negara berpendapat bahawasanya bid'ah hanya satu saja, iaitulah bid'ah sayyi'ah ataupun bid'ah dalalah. Dan pendapat ini membelah ijma' ataupun membelah jumhur ulama. Jumhur ulama sejak 1200 tahun yang lalu sampai ke malam ini, mereka berpendapat bahwasanya bid'ah itu ada dua. Ni hak baru main ni je kata ada bid'ah satu. Bid'ah maksudnya dalalah, sesat. Bid'ah bermaksud neraka. Wahabiyah sahaja.
Masya Allah, itulah tadi ya ceramah yang cukup menarik dari Ustadz Wadi Anwar ini karena mengupas tentang ulama-ulama Wahudi ya. Beliau itu apa ya, langsung dibabat habis loh pendapat-pendapatannya itu. Ulama-ulama Wahabi itu memang sangat membahayakan sekali ya kalau dari ceramah Ustadz ini, suka mengkafir-kafirkan, suka membid'ah-bid'ahkan itu ya. Itu hal yang sangat apa ya, agak cukup membahayakan ya, bukan agak sih, cukup membahayakan sekali ya untuk umat Islam. Karena mudah sekali kita menjadi orang non-Islam ya, orang kafir ya. Kita ke kuburan aja dikira nyembah kuburan ya kan. Itu padahal saya sendiri loh ketika pergi kuburan itu bukan niat untuk menyembah, tidak ya kan. Dan kita semua tahu bahwa kita ke kuburan itu bukan untuk menyembah kuburan, tidak. Kita itu kalau sering mendengarkan orang-orang Wahabi, dan betul sekali yang disampaikan oleh Ustadz Wadi Anwar itu, Wahabi itu tidak berani untuk menampakkan jati dirinya, saya Wahabi, saya Salafi, tidak ya kan. Dia itu cukup gerakan yang masif lah, gerakan yang halus banget. Tiba-tiba ada mungkin seorang tokoh yang tiba-tiba dia kafir, itu bid'ah, bid'ah cuma satu gitu kan. Allahu Akbar. Itulah kenapa kita harus hati-hati dalam menghadapi atau menjalankan hidup ini, terutama membawa agama Islam kita yang ada dalam hati, karena banyak ajaran-ajaran yang bisa menyesatkan kita, yang bisa mungkin keluar dari ajaran Islam yang sesungguhnya. Masya Allah. Semoga kita semua diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita tetap bisa membawa iman ataupun Islam kita sampai mati, sampai berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, saya kira program ngaji pada kesempatan kali ini saya cukupkan ya. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Salam untuk semua keluarga di rumah, tetap jaga kesehatan, jaga istirahat, dan juga jika makan. Akhirnya dari kami, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.